welcome back to Axiee Bee Channel. Nope. Okay, video kali ni kita nak buat art lagi. Okay, kali ni art ni simple je. Ia dipanggil sebagai folding surprise picture. Alah, yang surprise tu. Surprise. Okay, bahan-bahan yang kita perlukan ialah kertas. Okay, lepas tu kita perlukan warna. Tak kisahlah nak guna color magic ke, nak guna crayon ke, yang mana-mana yang senang. Dan kita perlukan pensel dan juga pemadam. Itu saja. Okay, jom kita start. Okay, mula-mula sekali Axiee nak ajar macam mana kita nak lipat kertas ni, okey? Okey, mula-mula kita ambil satu kertas dan kita lipat separuh macam ni. Okey. Bucu ke bucu. Macam ni, okey? Okey, lipat. Lepas tu yang depan ni kita lipat ke bawah macam ni. Okey. Lepas tu yang atas ni kita lipat ke bawah macam ni. Okey. Jadilah macam ni. Okay, kita buka balik. Okay, jadi macam ni. Okay, so sebelum kita nak start melukis, kita kena guna bahagian yang ni tau. Yang ni dia mesti ke atas. Kita lipat ni ke atas. So nanti kita akan buka kita punya lukisan tu macam ni. Okay. Yang seronoknya bila kita nak lukis folding surprise pictures ni, korang boleh gunakan imajinasi masing-masing. Okey, untuk gambar yang pertama ni, Axiee nak lukis gambar ikan. Okey. Lepas tu kan, nanti Axiee akan tunjukkan apa surprise-nya bila kita buka kertas ikan ni nanti. Okey, korang layan tahu dulu. Ni Axiee akan tunjukkan cara-cara lukis ikan dan siap mewarna sekali. Enjoy! Wah. Bunyi apa tu tadi? Korang dengar tak? Okeylah, jom kita lukis gambar yang kedua. Kali ni Axiee nak lukis gambar apple.
Hai, dah makin menjadi-jadi pula belik-belik ya. Okeylah, tadi dah lukis apple kan? Sekarang kita lukis telur pula. Pelik tak pelik? Ish, yang tadi tu bunyi bapa ayam ke mak ayam? Okeylah, Aziz nak lukis gambar yang terakhir pada hari ini. Yang ni gambar raksasa tau. Tapi bukan raksasa yang ganas tu. Aziz nak lukis gambar raksasa comel-comel je. Macam awak yang comel-comel tu. Okey, jom kita tengok satu-satu Okey, mula sekali tadi kita lukis ikan kan? Ini ya, ikan. Okey, lepas tu apple. Next, telur.
sister. Okey, jangan lupa subscribe Axiee Bee Channel dan tekan butang like dan komen di bawah. Semoga kita berjumpa lagi. Stay safe.